Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassolatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi ajmain. amri wa laa indafanus samia'u qawluhu. Pada kali ini dalam bicara murabbi ataupun murabbi talk kita kita akan bercerita berkaitan dengan ciri iklim sekolah yang berkesan. implikasinya terhadap motivasi pembelajaran yang ditulis oleh Profesor Madia Dr. Ahmad Zabidi Abdul Razak. Dr. Ahmad Zabidi ini adalah semasa saya Viva, dia adalah pemeriksa luar ataupun eksternal eksternal pemeriksa luar. Jadi, dalam bicara kita pada kali ini, kita akan cuba melihat. Kita akan cuba melihat iklim sekolah. Iklim sekolah ini dalam teras perbincangan kita nanti. Dia melihat kepada sekolah yang berkesan. Sekolah yang berkesan ini, pertama ialah keberkesanan diukur oleh iklim. Antara ciri sekolah yang berkesan ialah uh, iklim dia. Bagaimana iklim sekolah menyemat, menyepadukan disiplin dalaman, nilai rohani dan juga luaran. Dari sudut persekitaran dan hubungan kerja. Uh, Maknanya secara ringkas iklim ni merujuk kepada hubungan antara dalam dan luar. Hmm. Kalau hubungan yang baik antara dalaman dan luaran, uh, maka iklim sekolah itu akan jadi baik. Dan juga kajian ini yang dibuat oleh Dr. Ahmad Zabidi ini, ialah melihat kepada iklim sekolah agama sekolah agama di mana dalam sekolah agama ini amalan hidup Islam merentas PDP dan kerja dengan tiga kata lain persekitaran ah diahli itu adalah berdasarkan cara hidup Islam dan di dalam konsep ini Murakabah itu dianggap sebagai teras kawalan dalaman ataupun um, satu perkara yang penting di sini uh, faktor dalaman, waktu dalaman ini kita kira keimanan lah kalau bahasa muda kita. Kemudian motivasi pembelajaran sekolah. Motivasi pembelajaran sosial. Motivasi pembelajaran sosial dinyatakan di sini bahwa iklim sekolah dengan motivasi pembelajaran ini adalah ber, berhubung dan saling memperkuat. Kalau iklim sekolah bagus, baik. Maka motivasi akan meningkat. Kalau motivasi meningkat, iklim sekolah akan semakin baik. Dan motivasi um, um, kawalan dalaman, ataupun internal locus of control, mendorong usaha yang optimal. Sebenarnya, uh, dalaman itu yang penting. dalaman. Dalaman ini dalam bahasa kita Arab kan, kena sebagai keimanan lah. Sokongan-sokongan dalaman. Kemudian perkongsian tanggungjawab. Kalau kita tengok setiap warga daripada sekolah ada tanggungjawab masing-masing. Kalau pengetua dia memberi tumpuan kepada kepimpinan dan komunikasi. Maknanya dua Uh, kemahiran ataupun skill yang perlu dimiliki oleh pengetua ialah kemahiran memimpin dan kemahiran komunikasi dua perkara ini menjadi teras kepada uh, tanggungjawab seorang pengetua dengan kata lain ilmu kepimpinan perlu ada pengetua perlu ada ilmu kepimpinan supaya supaya uh, dia dapat melaksanakan tugasnya secara lebih baik. Kadang-kadang kita berhadapan dengan situasi yang sukar. Kenapa kita berhadapi dengan berhadapan dengan situasi yang sukar? Kerana kita tidak ada ilmu di dalam mengendal, mengendalikan uh, ataupun uh, dalam memimpin sebuah organisasi. Untuk memimpin organisasi, kita perlu ada ilmu. It's true, disarankan supaya menambahkan ilmu kepimpinan. Kalau kita tidak ada ilmu kepimpinan, maka perjalanan kita menjadi jauh. Kita haruslah menempuh fasa-fasa kegelapan terlebih dahulu, fasa-fasa ketidaktahuan kita sebagai uh, pemimpin, barulah kita ada pengalaman dan barulah kita dapat menyelesaikan isu-isu yang berbangkit selama kita menjadi seorang pemimpin sekolah ataupun ketua sekolah. Jadi untuk sampai ke tahap tersebut, Berbagai dugaan, berbagai tekananlah yang kita hadapi supaya ataupun singgahlah kita memiliki pengalaman yang mencukupi. Tetapi dengan adanya ilmu kepimpinan, maka kita menjadi dan tugas kita lebih mudah. Kita boleh panggil lompat kita boleh pergi ke tahap yang lebih baik lagi. Pengalaman tak banyak tapi ada ilmu. Jadi ilmu itu akan membantu pengalaman yang lebih yang lebih benar lah ataupun pengalaman yang bersesuaian dengan tugas kita sebagai seorang penua. Yang kedua, warga yang ada di sekolah ialah guru. Guru ini perlu ada komitmen, kolaborasi dan penyidikan. Komitmen ini bermakna kesungguhan guru untuk mengajar. Kenapa? Kerana ada guru yang tidak bersungguh untuk mengajar. Mengajar ni dianggap sebagai tugas yang tidak penting. Mengajar boleh dibuat secara lewa saja. Asal kau masuk kelah pun cukuplah bagi guru-guru yang tidak ada komitmen. Untuk membentuk komitmen, maka guru harus tahu tanggungjawab dia sebagai guru dan guru harus tahu apakah yang sepatutnya dilakukan sebagai seorang guru. Dalam bahasa mudahnya, guru ini menjiwai tugas dia sebagai guru ataupun guru ini bersungguh-sungguh sebab dia telah pun mencintai tugas dia sebagai guru. Yang kedua ialah kolaborasi. Kolaborasi ini penting kerana dia menghubungkan kita dengan orang lain yang lebih berpengalaman. Contohnya bagi guru-guru yang baru, dia haruslah berkolaborasi dengan guru-guru yang lama untuk membantu Uh, atau mendapat pengalaman mengajar daripada orang yang lama. Dan kolaborasi juga boleh merujuk kepada hubungan kita ataupun uh, ilmu yang kita cuba cari daripada guru-guru yang ada kepakaran tertentu. Contohnya guru yang memiliki inovasi di dalam pengajaran. Kita ni mengajar saja, inovasi tak ada. Maka kita kena berhubung dengan guru yang ada inovasi. Kurang-kurangnya kita ada ilmu pengetahuan atau maklumat berkaitan dengan inovasi. Kemudian yang ketiga ialah penyelidikan. Penyelidikan ini merujuk kepada usaha guru untuk menambah ilmu dan membuat sedikit uh, ulang kaji ataupun sedikit uh, tugasan dia sebagai seorang guru. Di dalam uh, apa yang kita panggil sekarang ialah kajian tindakan. Kajian tindakan ini ialah satu cara untuk kita meningkatkan lagi potensi kita sebagai seorang guru. Kemudian warga yang seterusnya berada di sekolah ialah pelajar. Pelajar ini kita kena lihat kepada sikap dan akhlak dia akhlak di kalangan pelajar pada hari ini mungkin semakin mencabar. Maka tugas pelajar ialah meningkatkan akhlak dia. Dan tugas kita sebagai guru ialah membantu pelajar untuk meningkatkan akhlak dia. Sebab benda berkait dengan akhlak ini adalah perlu daripada urusan ataupun perlu lahir daripada orang yang ingin bersikap ataupun berakhlak mulia. Dan akhir sekali ialah persekitaran. Ada tiga elemen persekitaran iaitu bersih, selamat dan kondusif. Bersih, sekolah kita tu bersih. Tidak ada sampah. Bila ada sampah pun terus hilang. Dikuti oleh pelajar ataupun dibersihkan oleh pembantu Tukang kebun ataupun sampah itu ditiup angin mencari tunas sendiri. Kemudian selamat. Pagar-pagar adakah selamat? Tidak ada pun cerobohan. Selamat dari sudut uh, elektrik dan sebagainya. Kemudian yang ketiga ialah kondusif. Kondusif ini suasana yang selesa. Kita pergi ke satu tempat kita rasa kondesif tenang nyaman selesa kerana kita tidak diganggu oleh tugasan-tugasan ataupun beban-beban yang berat jadi tiga perkara ini menjadi teras pada persekitaran sekolah kita haruslah bersih sekolah kita harus selamat dan sekolah kita itulah kondesif Kemudian kita masuk kepada kita masuk kepada yang kedua kedua itulah yang kedua yang ketiga yang kedua ilmu ilmu ataupun prinsip itulah yang kedua okay itulah amalan yang ada di dalam penulisan Jinna ini ialah amalan hidup Islam. Amalan hidup Islam ni dalam PDP ataupun dalam melaksanakan tugas dia akan meningkatkan disiplin jiwa, kita fokus tenang dan berprestasi. Maknanya orang yang hidup dengan amalan Islam, hidup dengan panduan Islam, maka jiwa dia lebih disiplin. dan dia lebih tenang dan dia memberi tumpuan serta prestasinya akan meningkat. Jadi sekiranya ada guru yang mengamalkan Islam tetapi tidak ada peningkatan dari sudut ketenangan, dari sudut fokus dan prestasi, mungkin ada silapnya di situ. Kemudian yang kedua ialah muraqabah. Muraqabah ini ialah Akan menurunkan kos pemantauan luaran. Maksudnya dia lebih kepada muhasabah dalaman. Ataupun lebih daripada usaha individu tersebut. Kemudian menaikkan accountability. Menaikkan rasa tanggungjawab dalam diri. Guru dan pelajar. Guru yang merokabah. Dia akan rasa bertanggungjawab. Dia akan masuk mengajar sebab dia rasa bertanggungjawab. Dia akan mengajar dengan sebaiknya sebab dia rasa bertanggungjawab. Di murakabah ini mungkin terlibat pada guru dan mungkin juga terlibat pada pelajar. Kepimpinan terbuka juga yang merujuk kepada pemimpin sekolah, pengetua, melung kanan, satu, dua, tiga, empat, Pak melung kanan di seluruh sekolah. Mungkin tambah satu lagi jadi lima. Wallahu Itu kepimpinan terbuka ialah two way. Two way ni maknanya berada dua hala. Kita bercakap, orang bercakap. Maknanya kita bukan hanya suruh orang dengan bercakap. Tetapi pada masa yang sama, kita juga minta pandangan daripadanya. Maka berlakulah aa, hubungan dua hala. Kemudian mesej akses kepimpinan yang terbuka ialah mesra akses. Maksud mesra akses ni mudah untuk didekati. Kalau kita duduk di pejabat-pejabat kerajaan untuk kita berjumpa dengan pengarah, datuk-datuk mungkin susah untuk kita hubungi. Tetapi kalau di sekolah kita sebagai pemimpin yang bersikap terbuka, kita mudah untuk didekati oleh warga-warga sekolah. Dan juga uh, tindakan ini akan meredakan ketegangan, maaf meredakan tekanan di mana uh, kepimpinan terbuka ini kita tidak terlalu terikat. Kadang-kadang kita boleh mendengar pandangan orang lain, dan kadang-kadang kita boleh mengambil pandangan itu untuk meningkatkan lagi keupayaan sekolah. Dan kalau kita bersifat terbuka. Orang akan memberitahu kepada kita. Iaitu mempercepatkan maklum balas. Kalau kita boleh menilai sendiri. Kita boleh menilai sendiri. Kalau ada seorang pemimpin. Yang payah untuk dihubungi. Kalau ada seorang pemimpin. Yang mudah untuk dihubungi. Maka tentulah kita akan. Memberi makluman, maklum balas kepada ketua kanan yang mudah ataupun cepat memberi maklum balas. Maknanya kalau kita pergi pun dengan ketua, ketua buat tak layan, ketua kata dia sibuk, ketua pun kata mari esoklah. lah, ataupun tunggu minggu hadapan. Dengan arti kata lain, letihlah kita menunggu. Minggu harapan, minggu harapan, minggu harapan. Tak ada kesudahan. Jadi infinity pula minggu hadapan. Jadi dengan arti kata lain, bila kita terbuka, orang akan suka berpandangan, memberi pandangan ataupun bertanya kepada kita. Dan juga setelah kita ada lihat kelemahan pada sekolah kelemahan pada pengurusan kelemahan kepada iklim sekolah maka kita kita buat penambahbaikan baik seterusnya ialah komitmen dan kolaboratif kolaborasi guru komitmen daripada guru ialah suatu perkara yang sangat penting kalau guru mai ke sekolah, tak mai ke sekolah sama banyak, maka masalahlah kepada pengajaran. Orang mungkin boleh relief, jadual relief kepada kita. Tetapi tak sama sebab ilmu yang kita sampaikan adalah ilmu yang kita terima dengan sebaiknya. Kalau orang lain, dia menyampaikan yang tidak sama dengan apa yang kita sampaikan. Itu komitmen. Sebab itulah dikatakan komitmen dan kolaboratif kolaborasi guru ini adalah enjin kualiti PDP. Kalau tidak ada komitmen, maka rendahlah kualiti PDP-nya. Budaya kajian tindakan mengurangkan kebergantungan kepada latihan luar. Di dalam sekolah Yayasan Islam Bantan, mungkin okay, perkara ini belum dilaksanakan sepenuhnya. Ataupun sedang membuat pengertian semula Persekitaran fizikal yang kondusif Akan mempengaruhi emosi dan psikologi Betullah kalau kita pergi ke sekolah Yang kondusif Yang tidak terlalu padat Yang tidak terlalu sepik Maka bila kita pergi kita akan melihat Apakah emosi mereka Apakah cadangan psikologi mereka Sebabnya persiapan kondusif ini akan mempengaruhi emosi. Tak selesa kita dengan tempat tu, maka kita jadi stres lah. Mudah marah dan sebagainya. Punca daripada persekitaran yang tidak kondusif. Keceriaan dan keselamatan menaikkan motivasi. Keceriaan dan keselamatan menaikkan motivasi. Kemudian sikap pelajar. Pelajar ni sikap dia haruslah ada akhlak. Hormat guru. Parti, partisipasi ke kurikulum. Dan memudahkan urusan PDP. Dan menstabilkan disiplin. Jadi kita ada banyak lagi muka surat. Pada dua muka surat ni je lah. Nanti ada masa Lah kita mungkin boleh sambung semula. Seterus, kita tengok balik. Mula-mula kita melihat kepada konsep teras. Apa itu sekolah, iklim sekolah. Iklim sekolah ni ialah hubungan antara perkara dalaman dan perkara yang luaran. Iklim sekolah okey, ada iklim sekolah yang tak okey. Baik, ini adalah ini adalah pembentangan kita rasanya kita berhenti di sini saja nanti ada kesempatan lain kita sambung semula cuma saya nak beritahu bahwa pentingnya guru melaksanakan tugas dengan komitmen yang tinggi rugi seorang guru yang mengajar lebih kurang saja Tetapi keupayaan dia masih tinggi. Dia bukanlah seorang yang sakit sangat. Jadi rugilah kalau kita tidak mempunyai komitmen kita sebagai guru. Komitmen kita sebagai guru bukanlah selalu. Jadi ambillah peluang bila ada komitmen kita sebagai uh, guru. Jadi saya rasa itulah saja uh, perbincangan yang kita boleh lihat. Pada kali ini. Sekianlah saja. Sehingga berjumpa di lain masa. Wa bila taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Terima kasih.